السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين والهادي الى صراط مستقيم اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لك الحمد وإليك المستك وأنت المستعن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وقال الله سبحانه وتعالى فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا تمس كلي yang saya hormati sekalian barisan pegawai tadbir masjid yang saya sayangi sekalian hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala terlebih dahulu kita bersyukur kehadrat Allah kerana Allah memberikan kita peluang pada malam ini dan pada saat ini dihidupkan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dikasihi oleh Allah, kita hidup sehingga saat ini bukan sebab kita mahu hidup. Kita hidup sehingga saat ini disebabkan kehendak Allah. Kerana Allah mahukan kita hidup, bukan sebab kita mahu hidup. Maka kita sendiri pun tidak tahu berapakah baki masa lagi untuk kita hidup yang di dalam kehendak Allah. Maka mudah-mudahan dengan baki yang kita tidak tahu ada berapa banyakkah lagi masa yang Allah berikan kepada kita mudah-mudahan kita dapat gunakan pada perkara yang Allah redha dan perkara yang Allah sayang tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah taala pada malam ini saya ingin muhasabah diri saya khususnya akan sebuah kalam hukama berkenaan untuk menjadi hamba yang soleh seperti yang Allah sebutkan kepada kita dalam suratul kahfi faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan وَلَا يُشْرِكُ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا Maka hukamah, ulama, menyatakan kepada kita, jalan ataupun cara untuk kita berusaha menjadi hamba yang salam. Yang pertama, mereka menyatakan dan memberi garis panduan kepada kita. Iaitu, kita hendaklah memilih amal saleh daripada perkara yang sia-sia seseorang yang ingin menjadikan dan dijadikan oleh Allah sebagai orang yang saleh maka dia kena banyak melakukan amal saleh sebab ini perintah daripada Allah siapa yang berharap siapa yang berharap kata Allah famankan yarju liqa'a bertemu dengan Allah dalam keadaan yang radiah mardiah sebenarnya maka papa perintah Allah faly'mal amalan salihah maka buatlah amal saleh dan Allah pesan kepada kita wala yushrik biibadati rabbih ahada dan jangan sekali-kali dalam amal salah itu kita mensyirikkan Allah. Kita menyekutukan Allah di dalam amal salah tersebut. Apabila kita ini istiqamah mujahadah kita sungguh-sungguh di dalam melakukan amal salah. Kita berusaha sungguh dengan melakukan amal salah. Zahir dan batin. Amal salah ini bukan sekadar zahir saja, tuan-tuan. Amal salah yang batin, supaya hati kita terlepas daripada perkara-perkara yang dibenci oleh Allah. ria, ujub, sumah, cinta dunia yang melampau. Kita lupakan mati Inilah perkara maksiat-maksiat batin yang mana kawan-kawan sekeliling kita tidak akan kesiankan kita jika kita ada penyakit batin. Tapi kawan-kawan kita akan kesihankan kita jika kita ada penyakit anggota zahir. Kalau kita darah tinggi, kawan kita akan kesihankan kita. Kalau kita ada sakit jantung kawan-kawan akan kesiankan kita. Tetapi bertahun-tahun kita sombong tuan-tuan, tak ada siapa yang kesiankan kita. Bertahun-tahun kita lupa untuk bertaubat atas dosa yang kita buat zaman muda kita dulu, tak ada siapa kesiankan kita. Dan tak ada siapa yang cadangkan dokternya. Sebab itu Orang yang hendak menjadi hamba yang salah Dia kena istiqamah Di dalam beramal salah Kenapa ia perlu istiqamah dan bersungguh-sungguh beramal salah Maka kata ulama Orang yang bersungguh-sungguh Melakukan amal salah Maka dia akan dikurniakan dua perkara yaitu yang pertama ahwalu nafsiya Allah akan kurniakan kepada dia makrifah dan takwa bila dia bersungguh jadi orang baik buat baik maka Allah akan kurniakan nikmat mengenal Allah Allah akan campakkan cahaya makrifah di dalam dia di dalam hatinya di dalam rohnya bila dia semakin mula kenal Allah Dia semakin nampak Siapa Allah itu Dia mula merasakan Kasih dan sayang Allah Yang Allah kurniakan kepada dia Ni'mat yang tak pernah putus Walaupun kita engkar dengan Allah Tapi Allah masih lagi beri kita ni'mat Allah layan kita tuan-tuan melebihi layanan seorang ibu kepada anaknya melebihi tuan-tuan laisa kamislihi syai'un kita melakukan kemaksiatan Allah masih lagi beri nikmat dalam kita semahyang kita masih lagi melakukan maksiat kesombongan rasa diri baik Allah masih lagi berikan masa dan peluang kita hidup Allah masih lagi Allah masih sayang kita sebab itu apabila kita mengekalkan amal salah maka akan dikurniakan ahwalul nafsiyah ini yaitu ma'rifah dan rasa takut dengan Allah Subhanahu wa taala yang kedua maka Allah akan kurniakan kepada kita ahwalul ijtimaiyah yaitu yang bersangkut paut dengan hablum nas, yaitu dua sifat yang Allah akan kurniakan kepada kita yaitu zuhud dan wara' terkala kita melakukan amal salah, maka ketika itu amal salah yang kita buat ini mula istiqamah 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 maka Allah kurniakan kepada kita satu ahwal satu kurniaan yang berkenaan dengan hubungan dengan makhluk Allah dan manusia iaitu dua sifatnya iaitu zuhud dan wara' ketika itu tuan-tuan kenapa Allah kurniakan kepada kita zuhud dan wara' kita mula tidak ada rasa tamak tidak ada rasa hasad dengan apa yang ada pada manusia kita mula dikurniakan zuhud oleh Allah hati kita redha dengan segala apa yang Allah kurniakan ke atas kita. Kita mula jadi orang baik. Tuan-tuan, kalau kita semayang banyak, puasa banyak, puasa Isnin Kamis tak pernah tinggal. Tapi kita masih lagi hasad dengan jiran kita. Kita masih bergaduh dengan adik-beradik kita, tuan-tuan, disebabkan harta para'id. Kita masih lagi memutuskan silaturahim hasad dengki kita buat semuanya tapi kita terus salat kita terus puasa kita terus sedekah tetapi perkara yang meragut amalan kita kita masih tidak berhenti sebab itu ulama nyatakan kepada kita amal salah ini akan diragut kata ulama oleh orang yang kita pernah zalimi Siapa yang pernah kita zalimi, mereka akan ragut amalan kita. Antara kita menzalimi orang lain itu dengan kita membuka aib orang lain. Kita dengar buruk orang, kita ceritakan buruk orang lain, aib orang lain. Inilah antara orang yang pernah kita zalimi. Kalau dalam hidup kita berapa orang yang pernah kita umpat kita kata dia kita buka aib dia dalam umur kita 60 tahun satu orang sepuluh orang seribu orang berapa ramai yang akan ragut amal salih kita tuan -tuan. tapi kalau semua orang dah ragut dan tak ada lagi amal salih kita apa yang kita nak balas apa yang kita nak bagi balik kalau kita tak boleh nak bagi balik dan mereka semua tak boleh nak ampunkan dan maafkan apa yang kita buat, maka Allah akan lemparkan kita di dalam nerakanya. Nauzubillah min zalik. Sebab itu hasil daripada kita istiqamah beramal salih. Allah kurniakan perkara ini kepada kita. Kita mula dikurniakan oleh Allah sifat zuhud. Kita mula apabila kita berada di kalangan manusia manusia sekeliling kita selamat manusia di sekeliling kita selamat aibnya selamat hartanya selamat maruahnya selamat agamanya selamat inilah tuan-tuan hamba yang baik pada sisi Allah kedua Allah akan kurniakan kepada kita waraq kita mula berhati-hati di dalam melakukan semua perkara ketika kita nak buat satu perkara kita selalu tanya diri kita apa yang aku buat ni Allah sayang tak apa yang aku buat ini Allah redha tak apa yang aku buat ni Allah suka tak ketika itu kita mula jadi orang yang warak yang mula berhati-hati kerana apa tuan-tuan kita akan menjaga adab kita dengan Allah Subhanahu wa taala sebab kita telah mengenal dan mengetahui betapa kasihnya Allah kepada kita ketika kita hendak melakukan kejahatan kepada Allah dosa dan maksiat ketika itu kita akan nampak takkanlah aku akan menyakiti yang amat mengasihiku Takkanlah aku akan melakukan perkara yang menjadi kemurkaan yang amat mengasihiku. Ketika itu dia sentiasa berhati-hati. Inilah kelebihannya orang yang apabila istiqamah di dalam melakukan amal salah. Yang kedua kata hukama, iaitu mereka memilih mujahadah di dalam ta'ah daripada mereka ini istirahat. Mereka bersungguh-sungguh di dalam melakukan kebaikan daripada mereka istirahat. Tuan, tuan kalau kita tengok diri kita, kita banyak rehat lagi daripada buat amal salah. Dari kita bangun pagi tadi sampai sekarang. Apa masalah yang kita dah buat Apa kebaikan yang kita dah buat Apakah kita banyak rehat Ataupun kita banyak melakukan ibadat Tuan-tuan Kita umur semakin dekat kepada liang kubur Jika mana kita banyak berehat Maka kita rugi tuan-tuan dalam hidup ini kita buat perkara yang sama Daripada muda sampai sekarang Bangun pagi kita akan makan Bekerja, balik, rehat Dan kita buat itulah rutin kita sehingga sekarang Malam kita akan tidur Kemudian kita bangun Kita akan pusing jadual itu sehinggalah puluhan tahun tetapi sekarang kita berada di waktu senja, tuan-tuan. Waktu hampirnya terbenam matahari. Liang lahat sentiasa tunggu kita. Kubur sentiasa menanti kita. Tetapi kita masih istirahat. Kita masih rehat lagi. Kita tak mampu nak semayang sunat ba'diah maghrib. Tapi kita tahu yang kita dah hampir nak mati kita masih tak mampu nak semayang sunat Ba'diya Isyak tapi kita tahu yang kita nak mati kita masih tak mampu nak bangun malam tapi kita tahu yang kita nak mati kita masih tak mampu nak meninggalkan kejahatan tapi kita tahu yang kita dah hampir nak mati kita tak mampu lagi melakukan kebaikan walaupun kita sedar umur kita dah tua umur kita dah dekat kepada kematian. Sebab itu tuan-tuan, tarikh kematian kita dirahsiakan oleh Allah. Allah tak bagi tahu kita bila kita nak mati. Inilah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang berakal itu mereka yang sentiasa melawan hawa nafsu dia dan sentiasa beramal bagi barang selepas kematiannya. Mati ni tuan-tuan tak kira tua atau tak kira muda. Tetapi pada akal kita bila umur kita telah mula tua, maka kematian itu telah hampir kepada kita. Tetapi bagi orang muda jangan sangka bahawa matinya lambat. Ada orang zaman ini zaman ramai orang mati muda tuan-tuan. Jangan kata saya belum tua. Apa yang berlaku sekarang ramai Allah panggil ketika mereka muda 30 lebih, 40 lebih Allah panggil kita. Tuan-tuan, kita tunggu waktu tua untuk buat baik. Jika kita mati waktu muda dengan kita menangguhkan kebaikan, apa yang kita ada dan bagaimana kehidupan kita dekat sana, tuan-tuan? Sebab itu zaman ini zaman Orang banyak tahu pasal kebaikan. Maksud saya, orang banyak ilmu. Zaman ini orang banyak maklumat. Tetapi maklumat ini jadi maklumat. Maklumat yang kita ada, kita tak boleh guna. Tuan -tuan, kita tak nak guna. Kita himpun maklumat. Kita himpun ilmu. Dan kita kumpul ilmu sebanyak mungkin. Sebab itu kata ulama' ilmu ini akan jadi sia-sia bila ilmu ini kita tak boleh amalkan. Ada orang bagi tahu, "Ustaz, saya lemah." Kenapa kita tak minta dengan Allah? Kita mohon pertolongan Allah. Nabi ajar kita, "Allahumma a'inni 'ala zikrika wa syukrika wa husni 'ibadatik." Kenapa Nabi minta macam tu, tuan-tuan? Nabi minta apa? Ya Allah, tolonglah aku atas ingat kepada engkau. Kalau kita fikir pada ilmu kita dan akal kita, Nabi ni lupa Allah ke tuan-tuan? Yang lupa Allah kita tuan-tuan, kita boleh fokus ingat Allah dalam semayang. Kita boleh fokus ingat Allah dalam zikir. Tetapi selepas itu kita mula lupa dengan Allah. Saya tanya diri saya dan tuan-tuan, tanya diri tuan-tuan. Jadi tuan-tuan datang sini naik kereta. Ada yang naik motor. Dalam ramai-ramai kita, apakah ramai yang meninggalkan doa naik kenderaan? Ataupun ramai yang membaca doa naik kenderaan? Tuan-tuan, kita selalu lupa. Nak naik kenderaan, kita lupa baca doa dan minta dengan Allah. Tapi, bila semayang, kita ingat Allah. Bila zikir, kita ingat Allah. Yang lupanya kita, tuan-tuan, bukan Nabi. Tetapi Nabi mengajar kita dan mendidik kita supaya ingat Allah. Nabi didik kita supaya bersyukur kepada Allah. Bukan kita tak pernah dengar cerita Nabi ibadat sehingga bengkak kakinya. Apabila ditanya oleh istrinya, Nabi kata, aku belum rasa cukup bersyukur kepada Allah. Tuan-tuan, Apakah Nabi ini orang yang tak bersyukur kepada Allah, tuan-tuan, sehingga Nabi minta doa? Tak, Nabi ajar kita. Supaya kita menjadi orang yang syukur dengan Allah. Kita tak mampu nak semayang, tuan-tuan, macam Nabi semayang bengkak kakinya. Kita nak semayang Ba'diyah Isyak, selepas Isyak ni nanti, tuan-tuan, dua rakaat. Kita bergaduh dengan diri kita. Kita bergaduh dengan diri kita tuan-tuan puluhan tahun. Bukan malam ni saja tuan-tuan. Kalau umur kita 50 tahun, kita telah bergaduh dengan hati kita 50 tahun. Nak buat ke tak nak? Nak buat ke tak nak? 50 tahun. 60 tahun kita gagal tuan-tuan. Walaupun apa yang Nabi janjikan kepada kita. Siapa yang salat ba'diyah isyak 4 rakaat. Nabi janjikan kepada kita seperti mana ia salat pada malam Lailatul Qadar. Tuan-tuan, apa yang Nabi janjikan kepada kita ini besar. Walaupun Nabi berikan kita janji imbuhan yang besar, kita tak mampu nak buat tuan-tuan. Kita malas nak buat tuan-tuan sebab kita tak nak minta dengan Allah. Sebab itu apabila kita lupa lupa munajat, lupa mohon dengan Allah. Pada ketika itu kita tak akan ada bantuan dan pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, yang ketiga, orang yang ingin menjadi orang baik, maka dia memilih tawaduk daripada kesombongan. Dia sentiasa rasa rendah diri dengan Allah. Dia selalu rasa rendah diri dengan Allah. Ya Allah, aku ni lemah. Tolonglah aku ya Allah. Tuan-tuan, selama kita hidup ini berapa kali kita rasa lemah, tuan-tuan, mengaku yang kita lemah dengan Allah. Kita tak pernah lemah daripada sudut dunia tuan-tuan Orang sanggup cari duit dari pagi sampai malam Dia tak rasa apa-apa pun Tapi orang akan lemah dengan taat, dengan ibadat Kenapa kita tak pernah mengadu dengan Allah Ya Allah, aku ni lemah Sampai hari ini Aku tak mampu istiqamah untuk salat malam ya Allah. Ya Allah, aku ni lemah sampai hari ini aku tak mampu untuk baca Quran. Ya Allah, aku ni lemah sampai hari ini aku tak mampu untuk kumpul amal soleh aku. Walaupun aku tahu aku dah sampai masa untuk menuju kematian. Kita tak mampu lagi tuan-tuan nak kumpul selawat nak kumpul Qulhu Allahu Ahad nak kumpul tahlil nak kumpul tasbih apa alasan kita besok apabila Allah tanya kepada kita aku beri kamu umur sampai 70 tahun kamu buat apa aku beri kamu mulut kamu lidah Allah kuniakan kita lidah kita buat apa kita cuma boleh sembang perkara yang sama tuan-tuan kalau kita jumpa kawan kita, kita akan sembang benda sama. Kita akan bercakap benda sama. Itu yang kita cakap dengan kawan-kawan kita 20 tahun. Kenapa kita tak boleh berubah, tuan-tuan? Bulan Muharram datang setiap tahun. Cerita hijrah kita dengar setiap tahun. Kenapa kita tak nak hijrah? Kenapa kita tak nak pindah? Apakah kita tunggu masa kita dipindahkan oleh Allah? mana kita akan dipindahkan oleh Allah daripada alam dunia kepada alam kubur. Kita ni tuan-tuan duduk alam dunia ni macam duduk rumah sewa tuan-tuan. Kita duduk alam dunia ini seperti mana kita duduk rumah sewa. Satu hari tuan rumah ini akan suruh kita keluar. Dia suruh kita cari rumah lain. Tapi kita terlupa yang rumah ini rumah sewa. Kita besarkan rumah sewa. Kita cantikkan rumah sewa. Kita masukkan barang-barang berharga dalam rumah sewa. Rupanya, kita besarkan rumah ini. Kita cantikkan rumah ini. Bila kita disuruh keluar, kita tak dapat apa-apa pun sebab ini bukan milik kita sampai bila kita akan disuruh keluar faiza ajalhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastakdimun bila ajal sampai kamu kena pindah rumah daripada rumah dunia kepada rumah kubur kita tahu kita akan pindah rumah tapi kita tak boleh buat apa-apa tuan-tuan masa kita hidup kita tak nak buat apa-apa. Lidah Allah bagi percuma tuan-tuan baca Quran tak kena bayar. Baca Quran tak kena bayar. Tapi Al-Quran inilah yang disebut kepada kita yang akan terangkan kubur kita. Tuan-tuan kalau masih hidup ni rumah kita gelap kita susah hati tuan-tuan. Kita tak boleh buat apa. Kita akan cari jalan nak terangkan rumah kita. Tapi kenapa kita semua saya tahu tuan-tuan tahu. Dalam kubur ni gelap. Dalam kubur ni sempit. Dalam kubur ni tinggal seorang diri, kawan tak ada, anak tak ada dan isteri tak ada. Kenapa kita tak nak terangkan kubur kita? Kita usah baca Quran hari-hari. Tuan-tuan, saya tanya diri saya dan saya tanya tuan-tuan. Berapa lamakah kita tak pegang mashaf Al-Quran? Dah berapa lama kita tak pegang mashaf Al-Quran? Dah berapa lama kita tak cium mashaf Al-Quran? Kenapa ya kita tinggalkan Quran? Dulu kita selalu pegang Quran. Dulu kita selalu peluk Quran dan kita letak Quran dalam pada dada kita. Ada orang yang dah 6 bulan tuan-tuan tak pegang Quran tu. Ada orang dah setahun tak pegang Quran. Ada orang dah sebulan tak pegang Quran. Tuan-tuan tapi kita tak lepas telefon kita. Kita boleh baca grup WhatsApp kita berpuluh-puluh tuan-tuan. Kita boleh balas WhatsApp kita tuan-tuan berpuluh-puluh grup kita. Tapi kita telah ditipu. Dengan kita telah tak diberikan rezeki untuk pegang kitab Allah. Kita tak diberi rezeki untuk tengok Al-Quran. Tengok pun tak diberi rezeki tuan-tuan. Kita dah sibuk tengok Quran. Kita dah sibuk tengok handphone dan kita tak sibuk tengok Quran. Besok mata ni Allah akan tanya. Wahai Fulan bin Fulan, Ahmad Rizam bin Ghazali. Aku tak butakan pun mata kamu. Daripada kamu lahir, sampai kamu umur sekarang 53 tahun, kamu boleh tengok itu dan tengok ini. Kamu tengok benda yang aku larang. Tapi kamu tak nak tengok pun kalam aku. Kamu tak nak tengok pun akan kitabku. Kamu akui dan al-Quran itu mukjizat. Kamu biarkan dia duduk di atas rak-rak itu selama-lama. Kamu tak teringin pun. Kamu tak resah pun macam kamu tinggalkan handphone kamu. Kalau kita tinggal handphone kita akan resah tuan-tuan. Patah balik. Mana telefon saya? Mana telefon saya? Ada jumpa tak? Tapi kita tak pernah kesal dalam hati kita. Kita telah lama meninggalkan akan memegang al-Quran. Buka al-Quran, tengok al-Quran. Tuan-tuan, jangan sampai hati kita ditutup oleh Allah. Jangan sampai hati kita dikeraskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tuan-tuan, kita tak nampak hati kita keras, tapi nabi aja kita. Nabi aja kita tanda hati keras, nabi kata apa? Nabi kata, kamu susah nak nangis di hadapan Allah. Saya tanya diri saya, tuan-tuan tanya diri tuan-tuan. Dalam bulan ni, Berapa titikkah air mata kita jatuh kerana takutkan Allah? Berapa titiskah air mata kita menangis kerana kita kesal banyak kebaikan yang telah mula dicabut oleh Allah dalam hidup kita? Berapa banyakkah air mata telah tumpah di hadapan Allah? Kerana banyak ketaatan yang pernah kita buat masa muda kita dulu, sekarang kita tak dapat nak buat. Tuan-tuan, kita dengarkan ada hadis kata, Orang yang besok dapat naungan arash Allah adalah orang yang menangis kerana rasa takut dengan Allah. Mereka yang besok kat sana selamat. Tuan-tuan, saya kena fikir dan tuan-tuan kena fikir. Sebab apa? Sebab saya pun mati, tuan-tuan pun mati. Cuma kita tak tahu bila masa kita mati. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menjadi orang yang baik, mereka ini banyak memilih diam daripada bercakap. Diam buat apa ustaz? Diam dengan ingat Allah. Diam dengan selalu kita berfikir. Apa yang nak kena fikir? Kenapa perlu fikir? Allah akan sebut kepada kita dalam Al-Quran Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari laayatil liulil albab Al-lazina yazkuruna allaha qiyaman wa ku'udan wa ala junubihim Wa yatafakkaruna fi khalki samawati wal ar Rabbana ma khalakta haza batila Subhanaka fakina azaban nar Apa yang nak kita fikir tuan-tuan? Pertama, kita fikirlah tentang ayat Allah Selalu tengok ayat Allah. Ketika kita baca Quran, kita tak ada bor lah tuan-tuan. Kita tak ada bor. Tuan-tuan, tadi saya bertemu dengan seorang alim ulama. Pagi tadi tuan-tuan, di Terengganu ni. Dia bacakan saya satu Tasbih. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Kan bila Allah jadikan Nabi Adam dan Allah nak jadikan Nabi Adam ni khalifah malaikat semua cakap dengan Allah kenapa jadikan manusia ni khalifah sebab kan sifat manusia ni zaluman jahula kita ni kan sifat dia zalim tak tahu malaikat tak ada nafsu kita ada nafsu malaikat taat makhluknya kita ni suka lawan Allah manusia ni tak tahu apa tentuan kan dalam surah al-baqarah wa 'allama adama al-asma'a kullaha Allah ajar Nabi Adam Allah tanya malaikat ni apa? Malaikat tak tahu. Allah tanya malaikat ni apa? Tak tahu. Allah tanya Nabi Adam. Nabi Adam sebut satu-satu. Lalu malaikat berkata kepada Allah. Subhanaka la ilma lana ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Maha suci engkau ya Allah. Kami tak tahu engkau yang ajar kami. Engkau yang beritahu kami. Tuan-tuan, sebab itu, apabila kita selalu berfikir tentang ayat Allah, kita akan mula mengesahkan Allah. Kita akan mula yakin dengan Allah. Kita tak yakin, tuan-tuan, dengan ayat Allah. Kita tak nak beramal dengan ayat Allah. Kita tak nak ikut dengan ayat Allah. Saya tanya diri saya dan tuan-tuan tanya diri tuan-tuan. Kedua, apa yang kena nak kita tafakurkan? Kita tafakurkan tentang nikmat Allah. Banyaknya nikmat yang Allah bagi kat aku. Banyaknya nikmat yang Allah bagi kat aku ni. Nikmat telinga, mata, tangan, kaki. Sayangnya Allah kat kita. Kenapa kita kena tafakur tentang nikmat Allah? Kerana dia mendatangkan cinta dan syukur pada Allah. Kita mula rasa sayang Allah. Kita rasa nikmat itu sihat ni nikmat, sakit ni nikmat, tuan-tuan. Sakit nikmat. Kenapa sakit nikmat, Ustaz? Tentang pernah dengarkan hadis orang sakit Allah ampunkan dosanya Sehari seratus dan diberikan rahmat syaris ratus. Betullah bagi kita sakit. Kenapa Allah bagi kita sakit? Sebab kita malas sebut istighfar. Kita malas nak taubat dengan Allah. Kita tak mampu nak menangis di hadapan Allah. Waktu dua per tiga malam, tengah-tengah malam, kita tak mampu nak menangis dengan dosa kita. Kita pernah tinggal semayang, kita pernah tinggal puasa, kita pernah kata orang, kita tak rasa salah pun. Kita pernah rasa diri kita baik, orang lain jahat. Tuan-tuan, masa kita bodoh dulu, kita tak ada ilmu, kita tak pernah nak bodohkan orang. Tapi bila kita mula ada ilmu sikit, kita tahu sikit, kita mula nak bodohkan orang. Kita dah pandai cari salah orang. Kita dah pandai cari aib orang. Masa kita bodoh dulu, masa kita jahil dulu, kita tawaduk sangat. Kita tak berani sangat sebab kita kata kita bodoh. Saya tak tahu, saya tak pandai. Tapi bila Allah kurniakan kita ilmu, kita dah tahu sikit. Kita mula rasa kita dah bagus. Tuan, -tuan rasa diri baik ni satu maksiat. Iblis ini tuan, -tuan dia ujub dengan dirinya. Mana? Dia cakap dengan Allah, aku lebih baik daripada Nabi Adam. Wa ana khairun minhu. Aku lebih baik daripada dia, tuan-tuan. Iblis ni bukan dia tidak ada ilmu, dia ada ilmu. Iblis ni bukan dia tak ada amal, dia ada amal. Tapi iblis tidak ada adab. Dia tidak ada adab dengan Allah. Tuan-tuan, masya-Allah. Pernah tak kita menangis sebab sampai sekarang kita tak berhenti kata orang? Pernah tak kita menangis sampai sekarang kita tak mampu tinggalkan mengumpat? Pernah tak kita menangis kerana sampai sekarang kita tak mampu Nak tinggalkan kejahatan Yang masih kita istiqamahkan Pernah tak kita menangis Sebab kita tak mampu Nak bangun malam Lemah hanya kita tuan-tuan Kenapa masa kecil-kecil dulu Semua orang sayang kita Semua orang sayang kita Badan kita pun Wangi je sebab kita rajin nangis. Kita sakit nangis. Kita nak makan nangis. Kita rajin nangis. Tapi bila kita dah pandai sikit, kita dah mula tak mau nangis. Tuan, -tuan kita tafakkurlah tentang nikmat Allah. Hari ini kita hidup, mungkin tak tahu besok kita mati. Macam tu saya tuan-tuan. Hari ini saya bercakap di dalam masjid ini. Mungkin besok tuan-tuan dengan khabar dan berita Ahmad Rizam bin Ghazali yang baru je ceramah di masjid kita. Dia dah meninggal dunia. Tuan-tuan, kalau kita meninggal dalam keadaan sekarang, agak-agak kita rasa kita selamat tak di kubur? Kalaulah kita meninggal Besok Allah matikan kita Agak-agak kita selamat tak Dekat kubur besok Dengan kita tak mau Semayang sunat Tak nak baca Quran Tak nak zikir Tak nak kumpul amal salat Tuan-tuan sekarang asbab mati Mudah tuan-tuan Agak-agak aku selamat tak Selamat tak aku ni Selamat tak aku ni, Tuan-tuan, kalau kita rasa tak selamat, kita kena bertindak daripada malam ini juga. Kita kena berubah daripada malam ini juga. Khususnya diri saya kena berubah malam ni juga, Tuan-tuan. Saya kena berubah dari malam ni juga. Saya dah tak boleh malas-malas dah. Saya dah tak boleh rehat banyak dah, Tuan-tuan. Saya dah tak boleh nak santai-santai dah. Tuan-tuan perasan tak, badan kita dah tak kuat sekarang. Tenaga kita dah kurang dah. Kita buat kerja sikit dah penat. Tapi kita rehat, tuan-tuan. Allah sayang kita dan Allah bagi tanda ni pada kita. Tandanya apa? Tandanya tak lama lagi aku akan panggil kamu. Tak lama lagi kamu akan jumpa aku. Tapi kita tetap berehat. Apa yang perlu kita tafakurkan? Kita tafakurkan tentang janji Allah, janji-janji kebaikan. Kenapa kena tafakurkan? Mendatangkan rasa kasih pada akhirat. Allah janjikan syurga kat kita. Allah janjikan macam-macam. Kalau kita jadi orang baik, kat sana kita dapat minum air daripada telaga kausan. Nabi bagi kita air itu tuan-tuan. Air itu kita dapat dari tangan Nabi tuan-tuan. Kita kena tanya, untunglah kalau aku dapat minum air itu. Untunglah, seronoklah aku dapat jadi ahli syurga. Kita mula rasa kasih dengan akhirat. Mula kita sayang dengan akhirat. Dan kita tafakkurkan tentang azab Allah. Baca Quran, tengok azab Allah. Kita mula rasa takut nak buat dosa, tuan-tuan. Kita mula rasa takut Aku ni kalau masuk neraka macam mana ya? Eh? Kuat tak aku kena bakar dalam api neraka Allah. Kalau kita rasa kita tak kuat, kita tak kuat, kita tinggalkan maksiat tuan-tuan. Kita tinggalkan mengumpat, tinggalkan sombong, tinggalkanlah rasa baik, tinggalkanlah semua perkara yang Allah benci. Insya-Allah Ketika kita mula berusaha untuk meninggalkan perkara itu, kita mati tuan-tuan. Kita telah dikira orang yang meninggalkan akan perkara tersebut. Tapi kena usaha, kena sungguh-sungguh, kena mujahadah dan Allah terima apa yang kita buat. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang perlu kita tafakkurkan? Kita tak fakurkan tentang kekurangan diri kita dalam berbuat taat. Maka ketika itu kita mula rasa malu dengan Allah. Ketika kita fikirkan tentang diri kita. Ya Allah, banyaknya aku kurang. Jangan kita fikir tentang kurang orang tuan-tuan. Selama ini kita fikirkan tentang kurang orang. Salah orang kita fikir. Kurang orang kita fikir. Kurang kita, kita tak nampak. Kita ni sebenarnya kurang, tuan-tuan. Saya kurang. Tuan-tuan mungkin orang hebat. Saya selalu cakap tentang diri saya. Saya masih malas lagi, tuan-tuan. Saya cakap pandai. Cakap pandai. Seluruh orang baca Quran. Tapi saya masih malas lagi baca Quran. Saya boleh tipu, tuan-tuan. Tapi saya tak boleh tipu Allah. Saya tak dapat lagi istiqamah semayang duha. Saya tak dapat lagi istiqamah semayang malam, semayang tahajud. Tuan-tuan, dua rakaat tak lama pun. Tapi kita tak mampu tuan-tuan nak bangun tengah malam, tak mampu. Kita nak mengadu dengan Allah tengah malam, tak mampu. Kita rasa penat, kita rasa susah, kita rasa tak boleh. Begitulah susahnya untuk kita masuk syurga Allah. Syurga ni pekat senang tentang. Kita kena mujahadah. Sungguh-sungguh tengok diri kita. Ya Allah. Kurangnya aku ni dalam buat baik, buat taat pada engkau ya Allah. Kita minta tolong Allah. Sebab itu Nabi ajar kita. Kalau nak dapatkan, nak minta Allah mudahkan dan buka pintu kebaikan. Dan Allah istiqamahkan Akan kebaikan yang kita buat Jangan tinggal dua zikir ni tuan -tuan. Satu Bismillah ala nafsi Wa dini Wa ahli Wa mali Bismillah ala nafsi Wa dini Wa ahli Wa mali Bismillah ala nafsi wa dini wa ahli wa mali kedua kita minta kebaikan yang Allah telah beri kepada kita Allah tak cabut Allah tak ambil Allah tak tarik paling kita takut tuan-tuan masa kita dah nak mati Allah tarik tuan-tuan Allah boleh ubah kita Daripada kita jahat Allah jadikan kita orang baik Dan jangan lupa Allah pun boleh ubah kita Daripada orang baik Dia tukar kita kepada orang jahat Dulu Saya lah tuan-tuan Saya tak selalu pergi masjid Saya lalu depan masjid Tapi saya tak dapat singgah masjid Bertahun tuan-tuan lama Tapi sekarang Allah ubah hidup kita Tiap-tiap malam kita pergi masjid Selalu pergi masjid Tuan-tuan Kita jangan sombong Dah jadi orang masjid Iblis ni tuan-tuan, dia sombong jadi orang syurga. Jadi ahli syurga, dia sombong. Maka dengan sombongnya itulah Allah halau dia daripada syurga. Kena ingat, kita jangan sombong tuan-tuan. Sebab kita dulu bukan orang masjid. Sekarang Allah dah jadi kita orang masjid. Dapat mengaji di masjid, dapat datang masjid. Kita jangan sombong. Bila kita tengok kawan-kawan kita yang belum dapat datang masjid, tolong doakan mereka. Ya Allah, Kasihankan mereka seperti mana engkau telah kasihankan aku. Dulu aku juga macam mereka ya Allah. Aku tak dapat masuk masjid, aku lalu saja ya Arhamarrahimin. Tapi engkau sayang aku ya Allah. Ya Allah, sayangkanlah kawan-kawan aku juga ya Arhamarrahimin. Rahimin. Kasihankanlah mereka ya Allah. Seperti mana engkau telah kasihankan aku. Aku dapat duduk dalam masjid. Aku duduk dapat duduk dalam majlis ilmu. Disebabkan kasihan kau, Ya Allah. Ihsan kau, Ya Allah. Kita doakanlah, tuan-tuan, jangan kita cerca mereka. Jangan kita kata mereka. Kita dah dapat duduk dalam rumah Allah ni. Apa salah, tuan-tuan, kita angkat tangan. Ya Allah, abang aku belum jadi orang masjid lagi, Ya Allah. Abang aku dah umur 60 ya Allah. Tolonglah abang aku ya Allah macam kau tolong aku. Ya Allah, adik aku tak dapat lagi datang masjid. Tolonglah dia ya Allah seperti mana engkau telah tolong aku. <coughs> Dulu aku pun jahat macam mereka. Tapi sebab engkau sayang aku, engkau kutip aku ya Allah, kau letak aku ke dalam masjid. Apa salahnya tuan-tuan? Kita doa. Jangan kita kata mereka apalah abang dah tua tak nak datang masjid jangan. Doa minta dengan Allah. Sebab kita juga Allah boleh ubah daripada orang masjid, orang buat baik kepada orang yang berbuat jahat. Kedua, supaya Allah istiqamahkan apa yang dah kita buat. Jangan tinggali tuan-tuan, tahmid. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات Saya ulang, tiga kali, tiga kali. Ayat mula-mula dengan yang kedua. Tuan-tuan, kita dapat buat baik ni, Alhamdulillah. Kita dapat jadi orang baik ni, Alhamdulillah, dah sangat. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nafsi, wa dini, wa ahli, wa mali. بسم الله على نفسي وديني وأهلي ومالي. بسم الله على نفسي وديني وأهلي ومالي. تحميد. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات الحمد لله الذي بنعمته tatimussalihat alhamdulillah illazi biniamatihi tatimussalihat yang terakhir nak jadi orang baik ingat mati selalu ingat mati insyaAllah bila kita selalu ingat mati kita dapat jadi orang baik tuan-tuan Jangan kita ingat selalu hidup. Aku ni hidup lagi, lama lagi. Jangan. Selalu kena ingat. Eh, saya tuan-tuan, kadang-kadang orang tanya umur saya, Ustaz umur berapa? Saya cakap, saya 53. Muda lagi. Saya jadi risau tuan-tuan. Kenapa pula risau? Takut orang selalu cakap, Ustaz muda lagi. Saya lupa mati. Saya lagi suka orang kata dah tua Ustaz Mengingatkan saya Mula nak hampir pada liang lahat Tuan-tuan Kita kena minta dengan Allah Supaya mati kita senang Mati kita mudah Jangan kita lupa tuan-tuan Jangan kita ingat kita boleh ucap dua kalimah syahadah selama mana tuan-tuan kita menghadap orang nak sakratul maut berapa ramai yang kita dengar dapat mengucap dua kalimah syahadah tuan-tuan yang boleh mengucap ataupun yang kita dengar dia sebut Allah tak ramai tuan-tuan ada yang mati dalam tidur ada yang menge bunyi kan? tapi tak dengar kita Allah La ilaha illallah Habis Mereka ni orang pilihan Allah Tuan-tuan eh? Nabi pernah cakap dengan kita Nabi tinggalkan satu pesanan Orang yang Selalu amalkan Surah Al-Hash Ayat 24 Nabi kata apa? Allah akan kurniakan dia mati dalam keadaan mati syahid Saya Alhamdulillah tuan-tuan Hampir dah 30 tahun saya baca sebab saya takut Saya orang jahat Dosa banyak Jahat banyak Tengah usaha, saya pun tengah usaha tuan-tuan nak tinggalkan benda maksiat, tak nak malas-malas. Tapi saya tak nak tinggal surah Al-Hajj ayat 24 ni. Sebab Nabi janji, sebab Nabi tak pernah bohong tuan-tuan. Nabi tak pernah bohong. Yang suka bohong kita, kita selalu bohong. Nabi tak pernah bohong. Sebab sifat yang wajib pada Nabi Siddiq, kalau kita nak dapat kurnia Allah, jangan tinggal tuan-tuan. Surah Al-Hajj ayat 24. Tapi nak bacanya, mulakan dengan ta'awuz kita ikut sunnah. A'udzu billahi samiil 'alim minasy syaithanir rajim. Huwallahul khaliqul bari'ul musawwirul lahul Asma'ul Husna Yusabbih lahu ma fi al-samawati wal-ard Wa huwa al-azizul hakim Yang dah tengok Quran betul tak? Betul eh? eh? Alhamdulillah Kita sedar diri kita Kita tak kuat, kita lemah Tapi apa yang Nabi janji kat kita Kita cuba buat macam apa yang saya sebutkan pada pertengahan kuliah tadi. Nabi janji kat kita. Siapa yang semayang sunat Ba'di Aisyah empat rakaat. Menyamai. Seperti mana ia telah semayang pada malam Laylatul Qadar. Tuan-tuan. Kita bulan ramadan Kita kiamulail Kita sungguh-sungguh sepuluh malam terakhir nak dapat. Rupanya. Nabi janji kat kita. Tiap-tiap malam ada pahala Laylatul Qadar. Bila kalau kita dapat salat sunat bahagia insya empat raka, raka. Jadi tuan-tuan, saya seru diri saya dan tuan-tuan malam ni, kita rebutlah janji Nabi itu sama-sama malam ni. Mana tahu tuan-tuan, besok Allah matikan kita, kita tak dapat lagi dah. Tuan-tuan, na'uzubillah ni, kita tak tahu kita balik dari masjid ni selamat tak sampai rumah. Kita tak tahu tuan-tuan. Tak ada siapa tahu. Kalau tahu senang. Jadi saya ajak diri saya malam ni. Saya ajak tuan-tuan. Mudah-mudahan kalau malam ni malam tak akhir kita. Maka pada suratan amal. Pada malam tak akhir kita. Ada pahala ibadat pada malam Lailul Qadar. Dengan kita melakukan semayang sunat Ba'diyah Isyak empat rakaat Tuan-tuan Allah sayang kita Kalau kita malas berdiri Kita semayang duduk Semayang sunat ni sah Kalau kita semayang duduk Walaupun kita mampu berdiri dan berjalan Allah sayang kita Kalau kita tak nak berdiri Kau malas Tapi kau nak juga 83 Ibadat eh, Pada malam Dalatul Qadar Menyamai 83 tahun eh. Ha, ada kata 82 tahun eh? Duduklah Sama dapat eh? Jadi tuan-tuan Mudah-mudahan Malam ni saya dan tuan-tuan Sama-sama kita dapat laksanakan Apa yang Nabi dah janji kat kita InsyaAllah tuan-tuan InsyaAllah Tuan-tuan saya, cakap, saya rasa cukup setakat ini Pertemuan saya dengan tuan-tuan Jadi sebelum saya tutup saya nak minta tuan-tuan doakan saya Saya, keluarga saya Anak, menantu dan cucu saya Semua orang eh? Ha, saya sebenarnya Umur muda tuan-tuan Tapi cucu dah 13 lah. Ha, dah banyak dah Eh, Lepas ha, saya selalu pesan dengan anak saya Kalau ayah mati kamu kena buat ni Kena buat ni kena buat ni. Saya selalu pesan dengan anak, -anak saya macam tu eh, Sampai orang kata Ya ayah jangan selalu cakap pasal mati Dia kata Ayah cakap pun mati. Ayah tak cakap pun mah. Mati. Ayah pesan pun mati. Sebab ayah tak tahu. Bila masa ayah akan mati. Jadi eh, ayah takut ayah tak sempat pesan dengan kamu. Apa yang kamu patut buat. Eh, Tuan-tuan tolong doakan. Saya dapat jadi orang baik. Mana tahu malam ni tuan-tuan bangun. Dan saya rasa tuan-tuan bangun. Memang tuan-tuan orang yang istiqamah bangun malam. Tuan-tuan tolong doa untuk saya. Ya Allah Tolong doakan Tolong jadikan Ahmad Rizam bin Ghazali ni orang baik Saya minta itu je tuan-tuan Kedua Tuan-tuan tolong doakan madrasah kita Khususnya Madrasah kami yang baru Di kampung Gemuruh Di Kuala Terengganu ni Alhamdulillah Sekarang kami sedang buat masjid eh, Surau lah surau eh. ah Tapi Keluasan dia dah besar masjid Tuan-tuan Eh, Alhamdulillah eh, Sekarang ni dalam proses bina Dah 60% lah Tuan-tuan tolong doa InsyaAllah pada ujung tahun ni Seawalnya Bangunan tu akan siap Dan kita akan buat bangunan-bangunan yang lain Eh, Tuan-tuan tolong doa Saya nak doa je Saya tak nak minta duit tuan-tuan Kenapa saya tak nak minta duit Kita kalau minta duit orang Nanti orang marah tapi kalau kita minta orang doa kita, orang tak nak marah. Dan orang ni, tuan-tuan manusia ni, kalau kita selalu minta, dia tak suka. Kenapa saya cakap macam tu? Sebab saya dah buat sekolah 40 tahun, tuan-tuan. Dan sekolah saya sendiri dah 24 tahun. Sampai orang kata, Ustaz Ahmad Rizam ni gila, dia kata. Kenapa pula gila? Ada orang cakap dengan saya, tuan-tuan. Ustaz -tuan, Ahmad Rizam gila, dia kata. Eh, saya tanya kenapa gila dia buat sekolah yuran tak ada saya tak ada yuran tuan-tuan yuran makan, yuran minum api air, saya tak minta pun nak bagi-bagi tak bagi tak apa Alhamdulillah sekolah kami dah 40 tahun dan insya Allah sekarang ni dah tak ada PKP kami akan buat camp putih sekolah saya telah buat camp cuti sekolah tuan-tuan 14 tahun. Orang kata saya gila tuan-tuan. Saya buat camp cuti sekolah, saya tak kenakan apa yuran tuan-tuan. Satu ringgit pun tak kena. Alhamdulillah, peserta yang datang daripada seluruh Malaysia tuan-tuan sampai Sabah Sarawak. Datang tak ramai. Lebih kurang dalam 500, kadang tahun tu 700. Eh, Kenapa tuan-tuan saya buat macam ni? Sebab saya nak cuba tolong orang. Kenapa saya nak tolong orang? Sebab tuan-tuan kita tak ada amal salah. Kita tak ada amal salah. Kita hanya mampu tolong orang macam ni je. Jadi mudah-mudahan apa yang kita buat, kita dapat bantu orang ni, Allah terimalah amal salah kita. Tuan-tuan, yang datang kepada kamp cuti sekolah kami ni tuan-tuan kebanyakannya majoritinya orang yang tak ada apa-apa pengalaman kami pernah ada ibu bapa yang datang bawa tabung duit shilling tuan-tuan ustaz saya tak ada duit tapi yang ada tabung shilling ni ustaz ustaz ambil lah tuan-tuan menitik air mata saya tuan-tuan saya ambil tabung shilling itu Saya masukkan ke dalam beg dia kembali dia Cakap kakak Saya tak terima Saya tak minta satu sen pun Dia cakap dengan saya ustaz Takkan saya nak tinggalkan Empat orang anak saya ustaz Dekat ustaz tanpa saya tolong apa-apa Tuan-tuan saya kata Kak pakailah Saya tanya dekat dia tuan-tuan Kak dalam beg duit akak ada berapa buluh? Dia kata ada dua puluh ringgit. Yang ni tambang saya untuk balik. Bukan di Selangor tuan-tuan. Di luar Selangor. Dia kena naik kereta api tuan-tuan. Dia kata kakak. Kakak ambil duit ni. Kakak ambil tabung ni. Dan kakak gunakan untuk pembelanjaan kakak. Makan dan minum. Kakak jangan risau. Ketika anak kakak bersama dengan kami. Makannya akan kami jaga. Semua kami jaga kak semampu kami. Tapi saya tak mampulah buat macam orang lain tuan-tuan tidur atas tilam yang tebal. Kita buat macam dulu-dulu tuan-tuan, kita tidur atas lantai. Ya. Yeah. Uh, kita selimutkan dengan kain pelikat. Ya. Kita belajar susah. Belajar balik ramai-ramai sebab bukannya tempat kami ni selesa, tempat saya tak selesa tuan-tuan. Kami cuma ada satu bangunan sepanjang 100 kaki, 100 100 kaki, tiga tingkat. Kalau penuh Kena berimpit-impit lah tuan-tuan Sama-sama ya, eh, Sebenarnya ramai lagi orang susah tuan-tuan Sebenarnya ramai lagi orang nak ke agama Tapi mereka tak ada duit Sebab sekarang Kalau tak ada 300 Kita tak boleh sekolahkan anak Kalau tak ada 200 Kita tak boleh sekolahkan anak tuan-tuan Baik itu dengan rasa eh, Dengan rasa kesedaran yang sedemikian Maka saya dan almarhum orang tua saya pesan Besok jangan minta apa-apa Dia kata apa Jangan risau Engkau kalau tolong orang Allah akan tolong kau Engkau kalau tolong orang Dia kata dengan ikhlas Kau jangan risau Allah akan tolong kau tuan, -tuan saya pegang ni tuan-tuan 40 tahun Alhamdulillah tuan-tuan Alhamdulillah kalau tuan-tuan saya ceritakan tuan-tuan kata ustaz tak masuk akal. Dua madrasah kami sebulan kami perlukan 60 ribu tuan-tuan. Tapi Allah selesaikan. Ada saja hamba-hamba Allah yang Allah jentik hati-hati mereka. 40 tahun tuan-tuan. Bukan baru 4 tahun. 40 tahun. Macam mana saya tak boleh nampak benda ni. Sebab itu saya akan teruskan benda ni sampailah saya mati Tuan-tuan insya-Allah. Saya nak minta Tuan-tuan tolong doa je. Tuan-tuan tolong doa je. Saya nak doa Tuan-tuan. Tuan-tuan ya? jangan risau, saya tak minta pun duit Tuan-tuan. Ya. Adik tadi pengerusi kita sebut pasal tabung. Sebenarnya saya takut. Yeah. bila masjid sebut pasal tabung dia saya dah mula takut kat sini. Nanti apa kata orang masjid? Saya datang saya nak minta Duit orang masjid ke eh, Jadi saya mula takut tuan -tuan. Sebenarnya cukup takut Dalam mati saya ni cukup takut Eh, aa, Lepas itu, Masya Allah Tapi saya tak larang tuan -tuan, Nak tolong bantu madrasah Saya tak larang dan saya tak pernah larang Sebab kita tak boleh larang orang Berbuat kebaikan Eh, aa, Nanti tuan, -tuan tanya Ustaz larang kami ke tak Saya tak larang eh, Sebab kita tak boleh larang Untuk orang berbuat kebaikan Cuma saya nak minta doa aja. Eh, itulah daripada saya tuan-tuan. Dan yang terakhir, saya minta maaf dengan orang sini banyak-banyak. Eh, saya minta ampun, eh, dengan orang sini banyak-banyak. Mana tahu mungkin lepas ni Allah panggil saya dan Allah panggil tuan-tuan. Jadi saya minta maaf pada semua orang. Dan saya minta maaf juga dengan kesempatan ini ada beberapa sahabat kita yang buat kuliah ini secara live. Pada hari ini dan pada malam ini saya mohon keampunan pada semua orang yang mengenali saya yang tahu akan diri saya jika saya ada buat kesalahan zahir dan batin saya minta ampun saya minta maaf semoga tuan-tuan semua dapat ampunkan saya dan maafkan saya zahir dan batin semoga besok kita berjumpa di padang mahsyar tuan-tuan tak tuntut saya dan tuan-tuan tak dakwa saya sebab saya bukan orang baik. Saya dah lah jahat. Tuan-tuan dakwa saya. Tuan-tuan minta itu, minta ini dengan saya. Saya tak mampu nak bagi. Jadi saya minta kasihan tuan-tuan semua. Maafkan saya dan ampunkan dosa saya. Wa akhidu kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim Ya Allah, sebenarnya pada malam ini Kami ingin mengaku kahat rahmu, Ya Allah Umur kami dah tua, Ya Allah Tapi kami masih lemah untuk berbuat baik dan taat kepada engkau, Ya Allah Kuatkanlah kami, Ya Allah Ya Allah, umur kami dah sampai kepada umur ajal, Ya Allah tapi kami masih lemah ya Allah untuk bangun malam untuk baca Quran untuk zikir untuk berbuat amal soleh tolonglah kami ya Allah kuatkanlah kami ya arhamar rahimin ya Allah jika ada kesalahan kami dan dosa kami yang kami terlupa nak minta ampun kami terlupa nak mohon maaf kepada engkau ya Allah ampunkanlah dosa kami ya arhamar rahimin ya Allah kerana kami tidak mahu mati bawa kesalahan. Kami tidak mahu mati membawa dosa, Ya Allah. Kami tak mahu mati membawa kesilapan. Sehingga, Ya Allah, kami sengsara di alam barzah dan juga di akhirat. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Jika kami dalam kelalaian, Kau tolong ingatkan kami, Ya Allah. Dan kau tarik kami semula kepada kebaikan dan ingat kepada engkau, Ya Allah. Ya Allah Ya Rahman, Ya Rahim Kami mohon kehadrahmu Ya Allah Saat kematian kami Tolonglah beri peluang kepada kami Untuk mengucap dua kalimah syahadah Ya Allah Saat kematian kami nanti Ya Allah Berilah kami peluang Untuk mengucap dua kalimah syahadah Ya Allah Saat kematian kami nanti Ya Allah Berilah kami peluang untuk mengucap dua kalimah syahadah. Ya Allah, jika kami tak mampu untuk mengucap dua kalimah syahadah, izinkan kami ya Allah untuk sebut namamu ya Arhamar Rahimin dengan kalimah Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Jika ada di antara kami yang sakit, Ya Allah, tolong sihatkan kami, Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jika ada di antara kami yang ada masalah yang kami tak dapat nak selesaikan, Ya Allah. Tolonglah selesaikan masalah kami, Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jangan kau runsingkan kami dengan masalah yang ada pada kami, Ya Allah. Ya Allah, tenangkan hati kami, Ya Arhamar Rahimin. Kurniakan atas kami ketenangan, Ya Allah, di dalam dunia ini seperti engkau akan kurniakan ketenangan pada ahli-ahli syurgamu kelak ya arhamar rahimin ya Allah ya Rahman ya Rahim jangan kau gelisahkan hati kami pada hayat kami ini ya Allah seperti mana engkau akan gelisahkan hati-hati dan diri orang yang telah engkau masukkan ke dalam nerakamu ya arhamar rahimin ya Allah wa sallallahu ala sayidina Muhammad وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تكبل الله منا ومنكم